Hai guys, ini adalah tutorial intro YouTube di Android menggunakan Kinemaster. Okay guys, you guys kena tekan titik atas sebelah kanan, pilih Creative Commons. Creative Commons ni adalah bebas hak cipta. So, korang diizinkan untuk mengambil apa sahaja yang telah disediakan untuk diguna pakai dalam channel you guys. Tekan anak panah sebelah atas ni untuk savekan video tersebut. Kalau macam saya save dalam TubeMate. Okey, lepas download tu kita boleh keluar dan kita tekan Kinemaster. Okey, sekarang ni kita pilih empty project. Kita tekan media browser. Kita cari kita punya video yang kita save tadi dan tekan right. So hasil dia akan pergi kat belakang. So kita akan geser ke paling hadapan sekali. Okay guys, kita akan pilih intro style yang nombor 3. So, kita akan betul-betul dekat bahagian hadapan video tersebut. Kena adjust bagi betul-betul ngam. Okey, bila dah betul-betul ngam di hadapan video yang kita dapat tadi, kita gunting trim to the left of playhead. So yang sebelah depan sekali semua akan hilang. Cuba kita try play balik dan hasilnya sehingga betul-betul yang last sekali untuk video yang nombor 3 ni. Okey, kita gunting macam tadi juga, tapi trim to the right of playhead. So kita cuba mainkan semula sama ada dia dah complete sehingga hujung. Okey, dah complete. So kita tekan layer dan pilih text. Boleh tekan nama channel ataupun nama anda sendiri. Okey, kita boleh pilih font, jenis font apa, ikut kesesuaian dan kesukaan anda sendiri. Okey, saya pilih Roboto. Boleh besarkan, adjust. Okey, kita boleh pilih color apa yang kita nak. Okey, saya pilih warna merah. Okey, kita boleh tengok outline.
Kita pilih warna putih. Warna ni tergantung pada kegemaran anda sendiri. Okey, kita cuba tekan play. Okey, nama your name tu dia dah pergi jauh. So kalau nak betul-betul ngam dekat dalam kotak tu, kita just adjust yang dekat belah bawah tu. Kita tolak je perlahan sampai dia betul-betul ngam-ngam dekat kotak tu je tadi. Okey, kita dah ngamkan. Okey, kita play balik. Sama ada dia betul ke atau terkeluar. So that's it. Dia betul-betul ada dalam kotak tu. So dalam kotak ni masih kosong. Kita boleh letak apa yang kita nak letak. Seperti contohnya, buat macam tadi juga, teks. Kita letak channel for example. Okey, macam tadi juga kita adjust kedudukan dia. Kita pilih font. Dan kita juga boleh pilih warna macam tadi juga. Okey guys, dah siap. Ini hasilnya. Okey guys, sampai sini dulu intro YouTube tutorial. Terima kasih kerana sudi menonton video channel ini. Bye.